Hai, Assalamualaikum semua. Hari ini Cik Ken nak tunjukkan cara membuat sup ayam menggunakan Tefal Rice Express. Ni dia Cik Putih. Tefal Rice Express RK7621. Okey, mula kita tekan multi cook, pilih sup dan kita tekan start. Okey, lepas tu kita buka dan kita panaskan sedikit minyak. Okey, lepas tu kita tumiskan rempah tumis. Kemudian masukkan bawang besar dan bawang putih setahalia dan kita kacau goreng. Lepas tu kita masukkan ayam, kemudian kita goringkan ayam sebentar supaya matikan air ayam tu ya. Okey, lepas tu kita isikan air dan kita kacau lagi. Okey, lepas tu kita tutupkan, biarkan kuah dia mendidih. Okey, bila dah mendidih, kita boleh buka, kemudian kita letakkan rempah sup adabi satu sudu besar, kemudian masukkan satu sudu teh garam. Perasakan dengan sedikit mushroom seasoning. Kemudian kita letakkan lada sular, sedikit lada hitam, lada hitam serbuk ya. Kemudian kita kacau rata. Kacau ratakan dia, kemudian masukkan daun sup dan taburkan dengan daun bawang. Okey, now sup ayam kita dah siap. Okey, senang sangat buat dengan Tefal Cik Putih ni. Tekan cancel bila dah habis masa. Selamat mencuba semua. Ikhlas dari Cik Kia Kitchen.